Saya Nebi dan saya Kimi. Bertemu lagi kita dalam video bengkel yang dibawakan khas oleh Petroscience. Kimi suka dinosaur tak? Eh, suka. Apa kata kita buat kuis pasal dinosaur? Kebetulan saya pun memang ada plan untuk buat kuis pasal dinosaur. Jadi saya dah sediakan gambar-gambar untuk gambar dinosaur untuk buat kuis tu. Jom kita tengok dulu. Wah, menarik. Jom. Okey. Mula ini kita buka dulu folder gambar dinosaur kita. Kemudian kita tengok satu persatu. Gambar-gambar ni perlulah disusun tau. Oh. So yang mana soalan kita masukkan dalam satu folder. Contohnya kita ada 5 soalan, ada 5 gambar dinosaur dan semua gambar-gambar tersebut kita labelkan 1, 2, 3, 4, 5 untuk memudahkan kita nanti. Selepas itu, folder jawapan tu juga kita susun dia sama dengan jawapan untuk soalan kita 1, 2, 3, 4, 5. Pastikan dia tally. Mengikut turutan. Mengikut turutan. Dan untuk masa, sebab kita nak ada timer. So, kita susunkan daripada 8, 7, katakan kita buat 8 saat, kita susun dia 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapi nama dia ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 8. Okay. Ha, terbalik. Okay. Okay, so lepas tu, kita kena pastikan semua gambar kita tadi tu, dia punya saiz kurang daripada 4 MB. Oh, kalau kenapa? Tak, nanti kita tak boleh masuk ke Instagram sebab limit dia ialah 4 MB. Oh, ha. Sekarang kita buka Spark AR. Dah pergi ke New Project dan Blank Project. Kita tunggu sekejap. Okay. Kita besarkan supaya mudah. Sama macam sebelum ni, kita pause dulu supaya gambar kita tu nampak lebih jelas dan tekan add object pada scene. Sama juga face tracker. Kali ni kita tak gunakan face mesh, kita pakai plane. Sebab apa? Gambar kita adalah dalam bentuk plane. Tak perlu letak dekat muka. So dia akan membentuk satu plane lah macam yang mula-mula tadi. Okey, kemudian kita letakkan material. Nah, memandang kita ada banyak gambar, so apa yang kita perlu buat ialah kita perlu labelkan supaya kita tak terkeliru. Kita labelkan untuk yang pertama ni, kita letak sebagai cover. Cover untuk quiz kita lah. Letak cover, bagi nama dia di asset cover, di simple cover, dan kita pilih material yang pertama, texture yang pertama, iaitu punya cover. So kita susun terus lah untuk mudah. Saya lupa, kalau kuis kan, dia letak di dahi kan. Betul. Sama juga. Kita resize dia. Okay, kemudian apa yang kita buat ialah kita duplicate sahaja supaya dia tidak lari. Right click, duplicate dan tukarkan nama. Yang seterusnya ialah kita masukkan soalan. Soalan, sama juga proses dia, material, kita tukar nama pada soalan. Yang kali ni dia berbeza sikit, kita tak gunakan texture, kita pakai animation. Animation sequence. Animation sequence ni sebab soalan kita ada banyak gambar, so kita pilih semua gambar ni diletakkan sekali. Kita tak perlu masukkan satu-satu. Sebab apa? Kita nak gambar kita tu bertukar-tukar. Jadi kita letakkan dia dalam bentuk sequence. Just rename-kan dia sequence. Dan dia texture pun kita letak nama dia sendiri, question. Proses ni berulang-ulang, sama juga dengan kita punya jawapan. Just repeat the process. Animation. Okay, kita pilih jawapan dan di animation sequence kita, okay, so kita just strikekan nama jawapan dan di texture kita masukkan jawapan. Okay, semua. Okay, kemudian dia akan keluar dekat tempat yang sama.
Yang tadi tu kita gunakan duplicate. Sebab apa? Supaya kita dapat pada posisi yang sama dengan yang sebelum ni. Kita tak perlulah nak adjust-adjust dia. Sama juga dengan timer. Untuk nak buat quiz ni, sebenarnya proses dia tak susah sangat. Cumanya bila kita proses penyediaan gambar tu yang agak susah sikit. Agak panjang sikit sebab kita kena particular tentang size dia dan susunan dia. Kita kena pastikan susunan dia betul dan tepat. Kita pilih yang masa. Okay, select semua. Open. Okay, tunggu sekejap. Makin banyak gambar kita yang kita letakkan, dan dia makin lambat sikit lah sebab dia nak masukkan kan. Sebab tu tak boleh lebih daripada 4 MB. Oh, patutlah. Okay, dia akan keluar. Okay, dah keluar. Kita rename dia. Dan kita adjust sikit timer. Kecilkan dan kita letak di bawah sikit. Jadi dia nampak cantik sikit bila dia jadi. Okay. Yang last sekali, kita ada masa tamat. Kita jadi duplicate. Untuk mudah, kita duplicate yang cover. Susun dia pada bawah. Kita tukarkan nama. Proses dia sama je untuk apa-apa kuis pun. Proses dia sama juga. Ulang proses yang sama. Proses yang sama. Maknanya kalau awak ada gambar yang banyak, awak kena gunakan animation sequence supaya gambar tu boleh bertukar-tukar. Dan kalau dia just cover, awak boleh gunakan texture. So ini kita dah siap. Kita cuba tukar sikit supaya masa tamat tu lebih ke depan, supaya dia tidak bertindan dengan yang lain. Wah, nampaknya macam hampir dah nak siap ni, Kimi. Dia hampir dah siap. Dan perasan tak kadang-kadang tu bila kita, bila awak gunakan filter dekat Instagram, gambar dia agak pecah. Betul. Apa yang awak kena buat ialah awak pergi pada texture dan klik no compression supaya gambar tu tidak dikompres dan jadi kecil. Dia akan maintain gambar yang asal lah. Last sekali. Okay, part ni yang part yang paling menarik. Sebab apa? Dalam filter ni, Spark AR ni, untuk jadikan benda tu lebih interaktif, dia ada patch. Patch-patch ni ialah kita perlu kenalkan dia satu persatu supaya dia menjadi satu macam coding, arahan. Mula-mula kita nak buat apa, next kita nak buat apa. Cumanya kita tak perlu type code. Kita cuma perlu masukkan saja. Contohnya macam ni, kita just drag masuk ataupun kita boleh cari dia dengan tekan right click. Dan tarik, dia akan membentuk tali. Dia akan connected lah antara satu sama lain. Untuk mempercepatkan proses, untuk keseluruhan patch editor ni, awak boleh download di link yang disediakan. Dan cuma ikut sahaja link tu macam mana kita tarik patch editor tersebut. Itu saja. Itu saja. Wah, saya rasa seronoklah belajar Spark AR ni, Kimi. Macam-macam saya boleh buat. Betul tu. Bukan ini saja. Sebenarnya kalau kita explore dengan lebih mendalam, awak boleh even buat macam-macam lagi lah. Macam game lah, apalah. Semua tu boleh buat. Macam mana kawan-kawan? Senang kan nak buat quiz filter ni? Sebenarnya, itu baru satu sikit je yang kami kongsikan. Banyak lagi yang anda boleh explore menggunakan aplikasi Spark AR ni. Jika anda di rumah ingin mencari idea bagaimana nak buat filter sendiri, anda boleh nak cari tutorial yang disediakan di atas talian. Okey, itu saja untuk video kali ni. Bye!